zikir, saksi. Jadi hakikat manusia itu ada kita ini, ada zikirnya ini, ada ingat. Setiap masa itu ada kita ini, ada dalam diri manusia itu, ini ada ingat. Kalau manusia itu sudah tidak ingat, habislah. Apa makna manusia itu? Kalau kita cabut ingatan manusia itu, dia ada, tapi ingatan dia tak ada. Tidak bermakna lagi. Jadi benda yang paling bermakna, yang berharga, bernilai, bermutu pada diri manusia itu ingat. Cuma ingat pada apa? Tadi kita dah terang, ingat itu boleh ingat banyak ya. Tapi kalau banyak itu semua menunjuk pada yang satu. Mampukah kita ingat yang banyak itu tetap pada yang satu? Sepatutnya begitu. Jadi kalau ingatan kita terpusat pada yang satu, walaupun banyak, terpusat pada yang satu, maka satu yang kita ingat itu yang paling berharga, bernilai, bermutu. Sebab itu waladzikrullahi akbar. Bahawasanya sesungguhnya ibadat yang paling besar, yang tidak lebih besar daripada itu, ibadat zikir. Wa aqimis shalah li dzikri. Dirikan oleh kamu akan sembahyang itu supaya ingat juga zikir. Ya, sehingga besarnya, mulianya, agungnya, tingginya ingat itu. Sehingga kalau dicabut ingatan pada manusia, habis manusia itu. Tak besar lagi kalau begitu. Besar lah itu, betul lah. Sadaqallahul azim wa ladzikrullahi akbar. Nah, tak boleh kita nak sanggah. Mana memang sungguh nakal dan akal bertemu. Ya, nakal itu Al-Quran. Akal kita bila dengar apa yang dinyatakan oleh kalamullah Al-Quran itu, kita pun sadaqallahul azim. Nah, ya, yang paling besar, tidak ada yang lebih besar, ingat. Sebab itu kita terang tadi, telinga mendengar, akal berfikir, hati berzikir. Zikir bahasa Arab, bahasa Melayu. Cuma zikir itu zikir pada apa? Dua saja. Ingat pada ma siwallah, lain daripada Allah, yakni makhluk yang dicipta. Itu dipanggil sana kalau bahasa Arabnya. Dalam lingkungan yang ada, semua yang ada ini dua. Ma'rifata ini juga dua. Jadi satu khalaqa, satu lagi sana. Khalaqa ini sesuatu yang diadakan oleh yang mencipta, yakni tidak ada campur tangan perbuatan manusia. Itu khalaqa. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa. Satu lagi sana. Sana ini manufacture of human being. Apa yang dibuat oleh dua tangan manusia itu, yakni apa yang Allah sudah adakan pada muka bumi ini, dia ambil, dirubah, dibuat. Masjid, batu bata diambil daripada Bukit Bukau, buat simen. Apa yang kita tengok dibuat oleh dua tangan manusia ini, sana. Tapi di antara sana dan khalaqa, dua lingkungan keberadaan ada ini, satu perbuatan manusia, satu lagi mutlak perbuatan Tuhan. Ujung rambut, ujung kaki kita, keberadaan kita ini sana atau khalaqa, mutlak itu. Ada satu orang tu made in Japan, tak ada. Made in God image ada. Made in Japan tak ada. Made in Germany tak ada. Siapa tak boleh mengaku itu? Itu mutlak, itu khalaqa. Itu daripada tiada kepada ada, setelah ada itu terus ada, dan setelah terus ada itu ada, terus ada, setelah ada itu ada dengan sedar. Nah, sedar itu dikait dengan ingat.
Ingat itu dia kait dengan pencerahan ilmu. Telinga mendengar. Apa yang telinga dengar itu? Telinga mendengar kalam. Kalam. Apa makna kalam? Huruf kalimat ayat. Huruf, gabung huruf itu jadi kalimat perkataan. Gabung perkataan itu jadi ayat. Gabung ayat itu jadi kepahaman. Boleh paham tak boleh paham. Bila tuan saya bercakap, telinga mendengar. Bila telinga mendengar, apa akal buat? Berfikir. Bila akal berfikir, hati berzikir. Sesuai dengan apa yang akal sedang berfikir itu. Setelah itu, mata menyaksi apa yang akal fikir, telinga dengar, hati zikir. Akhir sekali mata. Mata ini sebenarnya, kalaulah kita tengok benda ni, yang kita boleh tahu tasbih ini mendahului penyaksian itu pendengaran, pemikiran dan zikir. Kalaulah satu orang jangkut, orang duduk dalam hutan tidak tahu benda ni apa, kita tunjuk dengan dia. Dia boleh tahu. Dia ada pandang lah. Yang kita tahu sesuatu bukan pandangan, pendengaran. Setelah kita dengar, yang kita faham apa kita dengar, fikir, rasa-rasa, fikir-fikir, ingat-ingat fikir itu, baru mata boleh saksi. Jadi kalau pemikiran kita, pendengaran kita sudah dengar kalam Allah, kalam Rasul, kalam ulama, melebihi semua kalam. Sedangkan kalam Allah, kalam Rasul, kalam ulama menerangkan tentang apa? Apakah pertama dan utama penerangan kalam? Apa? Bingung juga nak jawab itu. Banyak sangat dok saya kau inilah. Ya, mengaji banyak sangat sampai hilang dalam banyak pula. Banyak bagaimana sekalipun tak boleh lepas pertama dan utama itu tauhid. Itu ibu. Pikir engkau luas bagaimana, jangan keluar daripada daerah wilayah tauhid mutlak itu. Rasa pikir, rasa engkau bagaimana sekalipun, jangan keluar daripada air mutlak tasawuf. Perkataan perbuatan engkau bagaimana sekali meluas, jangan lepas keluar daripada daerah wilayah fiqh. Sebab itu ain, itu fardu ain yang kau baca, paham, ingat yang kau katakan fardu ain. Ilmu fardu ain, ilmu yang difardukan di atas setiap ain, individu. Ain itu mana mata air, ain itu mana zat diri. Ain diri jadi diri dengan ilmu fard. Dibina diri itu macam construction juga, asasnya. Engkau nak bina itu apa asasnya? Buatlah besar bagaimanapun, asas dulu. Kalau asas betul, sebab yang lain itu dibina atas asas. Asas tak boleh rubah. Dia punya quantity, dia punya precise measure. Yes, if you miss that, you collapse. Kita hari ini ain mana? Jadi ain ke? Kena ain ini. Jadi ain ke? Atau kena ain? Kena ain tak pun juga ya. Dia kena ain. Ya. Istilah orang Arab kalau kena ain dengan mata. Ya. Mana ain? Ain juga dengan mata. Dengan makna mata. Jadi mata itu menyaksi. Tapi nak jadi menyaksi itu, ilmu mendahului penyaksian. Satu orang akan saksi. Waktu dia saksi itu muqaranahnya, penyertaan penyaksian itu ilmu. Penyertaan yang disertai waktu kita saksi. Macam satu orang dengar khabaran tentang tonsil, dengar khabaran tentang negatif tentang tonsil. Tonsil langkah masuk masjid, dia pandang lem macam. Tonsil terkejut, dia pun dipandang. Pandang lem macam. Ya, dia bergerak pun lem macam. Itu orang yang ada sensitif, dia tahu ini gerak benci ke gerak kasih. Ya, pandangnya itu ada pandangnya mana ini. Itu pengaruh masing-masing. Setiap saat dan ketika itu ada menyokong, ada membangkang, ada mendengar benda-benda yang dia terima, boleh terima, dia terima. Ada dengar mendengar benda tak boleh terima juga. Itu masing-masing lah. Ya, sokong bangkang sokong itu menjadi lumrah alam. Boleh bangkang, boleh terima. Itu masing-masing pilihan.
Ya, selagi mana pangkang sokong pangkang itu menjadikan kita akhirnya orang yang taat, yang kuat dengan kenyataan tauhid tasawuf fiqh. Alhamdulillah, jadilah kita ayat yang ayat yang kita baca setiap hari itu bukan sekadar kita baca yang membaca, bahkan baca yang jadi hakikat baca itu. Ini jadi mata, jadi telinga, jadi pikiran, jadi rasaan, jadi gerakan. Jadi sebab itu alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu ihdinas siratal mustaqim, itu tunjukilah kami jalan yang lurus. Jalan yang lurus bermakna jalan yang ada pada jalan yang lurus itu keseimbangan, kestabilan, keadilan, pertengahan. Itu jalan lurus. Bila sebut lurus, apa makna lurus? Tentulah di antara lurus itu ada jabarannya. Apa jabarannya? Maghdub dengan dal. Tengah-tengah itu an'am. Siratal ladzina an'am. Sirat mustaqim, sirat an'am. Apakah an'am itu? Yani jalan mereka yang telah diberi nikmat dan rahmat. Siapa mereka itu? Anbiya, awliya, siddiqin, syuhada, wa salihin. Orang-orang yang menjadi qudwah kita. Orang juga akhirnya. Ya, Fatihah ini soalnya atas itu khaliq, bawah itu makhluk. Tengah-tengah baina khaliq wal makhluk. Itu ayat gabungan tengah itu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini ayat mesra. Ini ayat kasih. Gabungan di antara makhluk dan khaliq. Itu induk dia punya mati. Ya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di antara buat dan serah-serah dan buat. Kalau buat terlampau buat jadi tegang, stres. Kalau serah terlampau serah tidak ada buat jadi lemah lumpuh pula. Tapi bila digabung di antara buat dan serah, itulah menuju kepada maju jaya cemerlang. Falahan najahan dan salahan falahan najahan itu diseru pada salah. Salah itu mana dengan falah. Falah menuju kepada najah, kelepasan yang sampai di pintu gerbang sa'adah. Sebab setiap kata kita beramal dalam beramal itu, tujuan kita beramal itu supaya kita sampai kepada satu natijah as-sa'adah. Maka tauhid tasawuf fiqh ini ramuan yang pasti ada pada ramuan itu sa'adah yang melepaskan kita kepada syaqawah. Sa'adah ini bahagia, syaqawah itu kesengsaraan. Jadi kita di dalam ini apa juga kita fikir, rasa, kata, buat, cenderungnya nak pastikan sa'adah, bukan syaqawah. Syaqawah tak nak sa'adah. Maka apa satu jalan yang boleh kita bawa diri kita kepada sa'adah? Inilah hakikat Fatihah yang atas 4 ayat itu. Tenggelam karam dalam air mutlak tauhid. Tanda kita ada tauhid pasti akan terdekat di dalamnya itu PD, pusatan tumpuan. Pusatan tumpuan kepada mana? Kepada pegangan kepercayaan PK. PK pegangan kepercayaan. PD pusatan tumpuan, PP perkataan perbuatan. Jadi hakikat manusia itu PKP. Ada PKPT, PP. Itu hakikat manusia, hakikatul insan. Apa yang dia fikir, apa yang dia rasa, apa yang dia kata buat. Maka fikir, rasa, kata, buat itu jangan keluar daripada kalamullah, kalam Rasul, kalam ulama. Sebab kita orang yang percaya. Percaya pada apa? Percaya pada kalamnya yang qadim. Percaya pada kalam Rasul. Percaya kepada kalam ulama. Maka bila kita percaya pada huruf kalimat kalam itu, pasti kita akan sampai di lubuk tauhid bersih hening. Pasti tanda kita ada bersih hening, hati itu sentiasa ingat pada kekasih.
Susah nak lupa kekasih. Sebab itu rukun iman 6 tauhid ini, yang atas 4 ayat itu tauhid. Mana rukun iman yang 6? Apa mana rukun iman yang 6? Tahu, kenal, saksi. Ini ilmu pengenalan. Ilmu tauhid ini ilmu kenal kekasih. Ilmu tasawuf ini ilmu ingat kekasih. Ilmu fiqh ini ilmu luah kepada kekasih. Semua kekasih belaka, tapi tak jadi kekasih juga. Beramal lama dah, duk jauh, duk bengong lagi dia belajar ilmu lagi, lembab bengong senang pula. Keluar 1 jam kita cakap, dia bengong lagi. Langit tidak, bumi pun tidak, tak tahu ke mana. Patutnya kita lagi baca, lagi faham, lagi ingat, lagi cerdas, lagi cergas, lagi cekap. Ini tak ada. Hasil pengajarnya apa? Bengong senang. Nak bengong lagi, aduh, tak tahulah ke mana ini. Langit tidak, bumi pun tidak. Patut kita lagi baca, lagi faham, lagi ingat. Itu riwayah, dirayah, riayah dalam bahasa Arabnya. Baca, faham, ingat. Itu hakikat kita, orang yang percaya. Orang yang percaya ini mana? Orang yang baca, mana Iqra. Pertama ayat yang diturun Iqra, baca itu. Baca Iqra bismi rabb alladhi khalaq. Ini qiraatul bahath wal iman. Ini hakikat tauhid. Baca usuluddin. Pertama-tama yang kita nak tenggelam karam dalam ilmu luasan, ilmu yang luas, lautan tidak bertepi. Dikecilkan lautan itu pada satu kecil yang tumpuk, yang kecil bersih ni, tauhid mutlak. Gilang gemilang pikiran tauhid, gilang gemilang pikiran tasawuf, rasa tasawuf, gilang gemilang fiqh Imam Syafi'i. Kalau ada itu hidup, itu orang yang zikir. Itu orang yang zikir. Kalau ada itu, maknanya dia sudah ada air mutlak di dalamnya. Kalau air mutlak, dia bersih dan dia juga dapat membersihkan yang lain. Maknanya kalau orang datang dekat dengan dia, akan dibersih orang itu. Orang yang serabut datang dekat dengan dia, hilang serabut itu. Orang sakit datang dengan dia, hilang penyakit. Maka dia akan jadi macam magnet dalam society. Dia pergi mana saja ada tarikan. Bukan dia nak tarik, tapi dengan sendiri. Kenyataan air mutlak memang begitu. Kalau kita dapati dalam satu zaman dahulu, di mana air ini memang dicari kalau pergi mana pun. Kalau tahu ada air, ditarik manusia ke arah itu. Begitulah mukmin sejati, orang yang percaya ini. Dia berjalannya itu berjalan membawa air mutlak. Sebab seluruh 114 surah Al-Quran itu dihimpunkan kepada Ummul Kitab Al-Fatihah. Dan Fatihah itu dikecilkan lagi segala ilmu itu, tauhid, tasawuf dan fiqh. Ya, di atas mutlaknya Khalik, tengahnya di antara makhluk dan Khalik, dan bawah sekali makhluk. Yang kita nampak ini makhluk supaya sampai kepada Khalik dan makhluk, terus sampai pada Khalik yang mutlak. Itu pandangan visi. Ya, dengar, pikir, saksi. Boleh amal. Teorinya boleh dipraktikkan terus. Ya, tinggal lagi kita nak buat ataupun tidak. Kalau kita buat, insya Allah pasti kita akan dapat pecah tabiat. Mana tabah ini? Ada kebiasaan yang sudah kita biasa pikir, rasa, kata, buat yang mencetuskan. Ghaflah, lupa lalai. Kita tak nak itu. Kita naknya dalam hidup saat demi saat yang kita tempuh ini. Kita nak pastikan dalam saat demi saat itu. Banyak masa dalam masa kita ada dalam masa itu hadir nak dibandingkan dengan ghaflah. Sehingga mahir dalam menjalani hidup itu. Kita sudah mahir ingat tumpu. Sebab sesuatu yang kita buat berulang-ulang dengan benda yang sama pasti hasil kemahiran. Any repeated performance that you do again and again equals skillful. That's a law. Itu memang kaedah. Apa juga yang kita buat selalu berulang-ulang benda yang sama, maknanya skill. Kita sembahyang dah lama, patut dah mahir, tenggelam karam, hilang tempat, hilang masa, hilang diri. Patut dah. Macam kita nak masuk kamar itu.
Oh, sudah mahir tidur. Ya, sehingga tidurnya terkadang dia bangun sembahyang subuh. Dalam semua yang boleh tidur lagi. Oh, mahir tak mahir? Baca tajwidnya lengkap, takbir ya. Oh, macam mana kemahiran? Ya, ialah beramal 20 tahun tidur itu. Mahirnya. Begitu juga kita mukmin orang yang percaya, patutnya kita sudah mahir, sudah masuk alam bawah rendah di dalam itu, sudah mampu tenggelam. Muwahhidun mustaghrikun fil wahidi samadi an ghairihi. Semua yang kita baca, paham, ingat ini, riwayat, dirwayat, riayah ini, bila gabung baca, paham, ingat itu, nak jadi amal. Yang kita nampak amal, dia berbuat amal. Amal itu gabungan daripada baca, paham, ingat. Kalau amal tidak didasarkan baca, paham, ingat, la yasah, tak sah amal itu, tak ada ilmu. Baca, paham, ingat. Baca, paham, ingat juga jadi rukun alim. Orang nak jadi ustaz, nak jadi tuan alim, apa rukun dia? 3. Ada baca, ada faham, ada ingat apa yang dia baca faham. Ustaz selalu lah. Tapi itu ustaz yang belum sempurna. Nak jadi sempurna, mesti tambah satu lagi amal. Setelah dia baca, dia faham. Setelah dia baca, dia ingat apa yang dia baca faham. Itu tak sempurna. Yang nak sempurna, mesti amal apa yang dia baca faham, ingat. Itu pun belum sempurna di dalam sempurna. Nak dapat sempurna di dalam sempurna, nak tambah lagi. Ikhlas sepenuh hati, berbetulan dengan sebenarnya, hadir hati serta berkekalan apa juga hal keadaan sekalipun. Itu kesempurnaan dalam kesempurnaan. Jadi walhasil, ilmu yang kita baca, yang kita ingatkan pada malam ini, supaya kita dapat 7 itu. Baca, faham, ingat, amalkan, ikhlas sepenuh hati, berbetulan dengan sebenarnya, hadir hati serta berkekalan apa juga hal keadaan sekalipun. Dapat mampu kita hadir itu, terpasang kepada ahadiyah, wahdiyah yang kita percaya, yang kita kata tidak ada yang sebenar-benar ada, mendepani ada yang diadakan itu. Yang sebenar-benar ada itu hanya esa satu saja. Yang lain diadakan oleh yang mengadakan itu. Dan sepatut ingatan kepada bayang atau kepada umpunya bayang. Sepatut-patutnya ingatan kita kepada bayang atau umpunya bayang. Punya bayang. Tapi banyak masa kita di mana agak-agak. Itu yang jadi gila bayang. Terbayang-bayang, tak dapat. Sebab ingatan tidak dididik bentuk corak bendung hala 7. Tidak ada zikir. Itu kita latih sedikit demi sedikit. Sebab pada awal dalam arena beramal, beribadah ini, pada awalnya kita beribadat, mana zikir ma'a ghaflah. Itu bagus. Zikir pun ada, ghaflah pun ada. Itu tahap awal. Nanti tingkatkan lagi, zikir ma'a yaqazah pula. Zikir pun ada, sedar pun ada yang qazah. Itu yang kita nak sampai di situ. Tapi kalau zon ibadat ini, wilayah ibadah ini, kita tak faham natijah apa yang aku berbuat ini, nak bawa ke mana ini. Tak sampai mana ilmu kita tidak lengkap sampai kepada hasil. Macam satu orang nak buat projek rumah ya. Jadi nak buat projek rumah itu, dia kena jelas besar mana rumah itu, lebar mana, tinggi mana, mana bahagian tamannya, bahagian gate masuknya, gate keluar mana, daripada A sampai Z, sampai lengkap projek itu, sampai serah kunci. Bila kita tengok plan itu, yang lengkap itu, plan yang lengkap itu dipanggil niyah. Kalau bahasa Arabnya niyah. Apa mana niat? Plan yang lengkap for your action plan. That's your intention. Intention is the plan that enable you to follow your action equal with that plan until you get it exact and precise how you want it. Amal begitu juga. Kalau tauhid, tujuan bertauhid itu nak dapat buahnya, aman tetap. Mana buahnya?
satu orang buat kebun, 1 tahun buat kebun, buah tak ada. Ini sudah takdir Tuhan. Takdir pula. Dia guna bahasa takdir pula di situ. Sudah takdir. Janji mau cukuplah serah Tuhan. Bagi aku kena buat. Wah, jenuhlah, sakit kepala lah itu. Lagi beramal, lagi tidak ada darah daging dalam beramalnya itu. Sebab dia tidak nampak maqasid amalnya. Masya Allah. Ini sudah cukup time-nya ya. Baik, kalau ada soal jawab boleh kita bagi sikit 5 minit, 10 menit. Kalau ada cakap-cakap tadi yang tak jelas, jangan simpan di hati. Tanya depan-depan. Ya, nanti jangan di belakang pula berbunyi apa dia cakap paling jangan. Tanya sekarang, jangan di belakang. Tanya terus. Kita akan jawab insya-Allah. Apa yang tak jelas, apa yang tak kena, sila tanya. Sebab perbahasan kita ini perbahasan ilmu fardhu ain, perbahasan fikir rasa kata buat yang kita buat hari-hari, supaya kita jadi orang yang bertambah hadir, ingat buku. Itu sahaja. Kalau ada yang tidak paham, yang agaknya membengong, letak sebelah. Macam kita masuk kebun juga, bukan semua buah dalam kebun itu untuk kita. Ambil sekadar tangan kita sampai. Yang buah tinggi itu mungkin itu buah orang tinggi. Jangan komplain, ambil yang rendah pergi makan ujung sana. Ya, jangan pulang. Habis satu pun tak dapat, komplain pun dapat. Jangan. Ini kebun syurga. Ambil apa yang kita boleh ambil, ambil. Yang tak boleh pun taslim tu. Bukan hak aku, bukan lagi hari ini, mungkin hari lain. Jadi situ adalah jalan keluar yang baik kita berada dalam majlis syurga ini. Ya, ada soalan atau tidak? Ya, apa satu latihan yang dapat kita lakukan supaya sukun harakat gerak diam kita itu, sehingga setiap saat gerak diam kita tertumpu kepada Khalik. Seorang besar itu, Masya Allah. Maknanya, apa satu perkara yang kita boleh buat, dengan buat itu hati kita bertambah hadir dengan Tuhan. Ya, maka tidak ada jalan yang lebih dekat melainkan sentiasa latihkan dalam hati sanubari itu 2 doa. Ilahi anta maksudi. Wahai Tuhanku, Engkaulah maksud aku, Engkaulah tujuan aku, Engkaulah kemauan aku, Engkaulah niat aku, Engkaulah kehendak aku. Adapun yang lain daripada Engkau, aku semua ini jalan kepada Engkau. Buat garisan itu dulu. Itu ayat yang pertama. Sebab fikir rasa kata buat ini, kalau tidak ada dasar suara di dalam itu yang dapat membimbing semua suara, kita akan hanyut ke laut, tak tahu ke mana. Maka garisan pertama untuk orang dapat pusatan itu kuat, dia kena buat ayat. Sebab manusia itu ayat. Setiap manusia itu huruf kalimat ayat. Bila manusia pandang, dia pandang kita dengan apa yang dia pandang, yang dia faham, yang dia terima daripada ayat dia. Manusia itu ayat. Maka bersihkan ayatmu dengan meletak ayat kalimat Ilahi anta maksudi. Ini di bawah la ilaha illallah. Ayat yang kedua, wa ridhaka matlubi. Ini di bawah Muhammad Rasulullah. Wahai Tuhanku, Engkaulah maksud aku, Engkaulah tujuan aku, Engkaulah niat aku, Engkaulah kemauan aku. Adapun yang lain daripada Engkau semua ini, jalan kepada Engkau. Itu sangat jelas. Yang kedua, wa ridhaka matlubi, dan keridhaan pula tuntutanku. Lepas itu, ya Allah, masukkan dalam lubuk jantung hati itu. Ya Allah, dipanjangkan Allah itu. Tarik nafas panjang. Ya Allah, cukup 3 kali. Duduk senyap sekejap. Senyap sesenyap-senyapnya, jangan bergerak walaupun sedikit. Ini dia panggil amal sukun, amal senyap. Kenapa engkau tak bergerak? Lillah. Engkau ikut siapa yang tak bergerak itu? Ittiba' Nabi.
sejenak. Dulu kita belajar pondok dengan guru. Salah satu daripada amalan yang guru-guru kita melatih kita, setelah kita beramal berzikir, duduk senyap. Itu saja. Tak bergerak, senyap. Kenapa engkau senyap? Lillah. Kenapa? Ikut siapa? Ikut Rasulullah. Sebab Rasulullah ada masa beliau senyap, ada masa beliau bergerak. Jadi senyap itu sunnah. Tak ada baca-baca, tak ada baca. Baca serabut pula ni. Cuma ingat, aku diam lillah ittiba' Nabi. Macam kita berjanji jumpa kawan di taman besok pagi pukul 8. Kalau kita pergi pukul 8 waktu kita duduk sebelum dia datang itu, adakah kita waktu tunggu tengah tunggu kawan kita sebut, aku tunggu kawan aku tunggu kawan aku, sebut. Tapi waktu kita tunggu itu ada tak ada dalam hati ingatan itu. Macam itu. Itu dia panggil dawamul hudur, berkekalan hudur. Itu latihan yang pertama. Amalkan itu, insya-Allah mudah-mudahan berkesan. Jelas? Ya. Ada yang lainnya? Ya, Masya Allah. Bagaimana kita mendapatkan suara-suara yang mana suara itu muafakat dengan malaki Rabbani, sehingga suara-suara yang muafakat dengan nafsani syaitannya itu keluar. Sebab setiap manusia itu ada dua suara, malaki Rabbani, nafsani syaitani. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dan dalam diri manusia itu kami jadikan dua suara. Suara yang baik, suara yang tak baik. Suara yang baik itu laksana air jernih. Suara yang tak baik itu macam air yang keruh. Jadi ada keruh, ada jernih dalam itu. Maka furqan pemikiran ini, dia nak pilih, nak pastikan yang jernih. Maka soalannya bagaimana kita nak adakan suara yang baik? Itu soalannya. Maka tak dapat tidak juga. Kalau kita nak adakan suara yang baik di dalam itu, tentulah kita nak ubah pikiran yang baik. Maka pikiran, biji benih pikiran yang baik itu, pikiran yang kita terangkan tadi, tauhid. Maka ilmu tauhid ini kalau kita belajar akidah, 50 di bawah la ilaha illallah, 18 di bawah Muhammad Rasulullah, semuanya 68 i'tiqad Ahlussunnah wal Jamaah yang lengkap. Itu banyak itu. Tapi dalam banyak itu direducekan 4, zat, sifat, asma, af'al. Tidak yang lain lagi. Tapi dalam 4 itu tumpuannya satu saja. Walaupun 4, satu zat yang maha ada itu. Jadi kalau kita pejam mata, pusatkan tumpuan macam amal yang kita bagikan tadi itu, amalkan itu. Bila kita selalu amalkan itu, istimewa waktu yang baik untuk kita beramal ini sebelum tidur dan bangun tidur. Sebab 2 waktu ini pintu mata hati terbuka. Sebab ketika itu pikiran-pikiran, gelombang-gelombang yang banyak gangguan ini dia rendah. Bangun tidur dan sebelum tidur, ketika itu plant the seed, semaikan benih ketika itu. Ya, sebelum tidur, walau kita dah letak tidur, punya amal. Rehat, ilahi anta maksudi wa ridha ya Allah. Tidur terus. Bangun besok, setelah kita baca doa bangun tidur, refresh balik. Ilahi anta maksudi wa ridha ya Allah. Sekarang lama-lama suara yang baik, suara yang masa malaki Rabbani akan mula berbunyi. Ya, dorongan-dorongan yang baik akan kuat di situ. Maka dorongan-dorongan yang tak baik akan lemah lumpuh, terus bercerai. Maka bersatu teguh kuat kukuh suara malaki Rabbani dalam diri. Itulah tujuan kita berada di masjid imam yang kita datang, yang kita anjurkan bermacam-macam ustaz, guru datang. Tujuannya tidak lain supaya kita masuk kepada makam hudur, supaya kita semua terkeluar daripada oplah lupa lalai,
sehingga jadi berkekalan hadir dawamul hudur dengan ringkas, mudah, tepat. Tidak lain lagi. Terjawab soalan itu. Ada yang lain lagi soalannya? Ghafarallahu lahu wa liwalidayhi wa li jami'il muslimin bi sayyidil anbiya'i wal mursalin wa awliya'illahi salihin. Amin. Nafa'ana Allahu bihi wa